Selamat pagi dan salam sejahtera. Berita hari ini, janganlah terkejut jika Said Saddiq jadi Perdana Menteri. Walaupun masih dalam proses untuk mendapatkan kelulusan daripada pihak Jabatan Pendaftaran Malaysia JPPM, ucapan tahniah harus diucapkan kepada Said Saddiq Said Abdul Rahman atas usahanya menubuhkan sebuah parti politik baru dalam negara kita baru-baru ini. Parti politik baru yang diberi nama Ikatan Demokratik Malaysia Muda yang dibuka untuk semua kaum dan agama ini akan menjadi tambah kepada parti-parti politik sedia ada dalam negara kita pada ketika ini. Apa yang menariknya, parti politik yang diasaskan oleh Said Saddiq ini merupakan sebuah parti politik pertama dalam sejarah negara kita yang bakal memberi banyak tumpuan kepada nasib golongan belia. Walaupun tumpuan parti politik baru ini banyak diberikan terhadap nasib golongan belia muda, parti politik baru ini juga dilihat memberi fokus perjuangannya untuk membantu semua lapisan masyarakat dalam Malaysia tanpa mengira had usia mereka. Ramai pihak khususnya dalam kalangan ahli-ahli politik mengeluarkan kenyataan mereka masing-masing terhadap kemunculan parti politik baru ini. Ada pihak yang akan memberi sokongan dan ada kata-kata semangat, dan akan ada pihak yang mengeluarkan kata-kata ejekan serta akan melemahkan semangat. Walau apapun pandangan yang ingin dilontarkan oleh mereka terhadap kemunculan parti politik baru ini, peluang dan ruang yang secukupnya harus diberikan kepada Said Saddiq serta golongan belia yang telah mengambil langkah berani untuk melibatkan diri mereka dengan arena politik dalam negara. Rata-rata ramai pihak yang sudah muak dengan parti-parti politik sedia ada dalam negara kita pada ketika ini. Mereka bukan sahaja muak dengan kewujudan parti-parti politik sedia ada ini, malah mereka turut muak dengan perangai dan karena ahli-ahli politik sedia ada yang majoritinya terdiri daripada generasi lama. Selama bertahun-tahun rakyat Malaysia hanya dihidangkan dengan pilihan parti-parti politik yang sudah lama ditubuhkan yang diterajui oleh golongan lama. Golongan lama ini dilihat gagal memahami keadaan dunia modern pada ketika serta kehendak sebenar rakyat, khususnya kehendak golongan belia yang inginkan pembaharuan drastik. Kemuakan ramai pihak ini boleh menjadi faktor penentu kepada kejayaan dan kemenangan parti politik yang diasaskan oleh Said Saddiq ini. Walaupun parti Said Saddiq ini memberi fokus kepada golongan belia, namun akibat daripada kemuakan yang timbul terhadap parti-parti politik serta ahli-ahli politik sedia ada dalam negara ini akan memaksa semua lapisan masyarakat tanpa mengira usia untuk memberi sokongan padu mereka terhadap parti politik baru ini. Oleh yang demikian, janganlah kita semua terkejut sekiranya parti politik yang baru ditubuhkan oleh Said Saddiq ini akan menang proses pilihan raya umum ke-15. Janganlah juga kita terkejut sekiranya kabinet baru Pacha PRU15 nanti terdiri daripada 80% dan 90% ataupun sepenuhnya daripada golongan belia. Janganlah juga kita terkejut jika golongan tua Pacha PRU15 nanti hanya akan bertugas sebagai pegawai pentadbir serta setiausaha kepada semua menteri belia ini. Guys, sekian berita daripada saya. Terima kasih dan jumpa lagi.